adakah anjing merupakan najis berat untuk disamak ya Anjing adalah najis berat untuk disamak Cuma nya najis berat ni tiga dia bahagi berat pertengahan dan ringan mughalladhah mutawassita dan dan mukhaffaf yang ulama sepakat najis berat ni ialah anjing babi tidak sepakat Babi tak cari saya nampak. Babi tidak sepakat. Anjing ini pun khilaf pada yang mana yang dikatakan berat. Bahasa hadis menyebut idza walaghal kalb fi ina'i ahadikum falyaghsilhu sab'a marrat ulahu nabit turab. Bila anjing jilat bekas kamu maka basuh tujuh kali satunya dengan air tanah. Adakah hanya jilatan anjing saja yang dianggap sebagai najis yang perlu basuh dengan air tanah? Berat tu maksudnya basuh basuh dengan air kena diikuti dengan dengan air tanah kemudian baru diikuti dengan tujuh yang lain. Nak basuh lapan tak apalah tapi paling kurangnya tujuh salah satunya dengan air tanah. Ataupun tubuh anjing juga najis yang diikuti dengan air tanah. Sebahagian mazhab kata hanya air liur dia sahaja kerana hadis itu kata bila anjing jilat bila anjing jilat cuma tuan-tuan tahu Quran ada menyebut tentang tentang Al-Kalbul Mu'allam anjing yang diajar kalau anjing tu pergi buru digigit kan tapi kalau kita yang ajar dia dia pergi gigit tangkap tu untuk kita maksudnya dia pergi tangkap kancil mama. bukan kancil kereta tu gigit dia yang mati lah <laughs> kancil pelanduk hak betul itulah lah dia pergi tangkap gigit tak tahu, pelanduk kecil kan dia tangkap kita bismillah dia pergi dia tangkap untuk kita dia muallam, dia diajar dia gigit kemudian dia bawa mari kita mati kita akan kata macam mana nak basuh mayat tanah dalam kes tu tak payah basuh air tanah ha? rupanya kajian saintifik menunjukkan anjing ni kalau dia tangkap untuk dia dia keluar kalah virus yang bahaya tu kalau dia tangkap untuk orang tak ini ada ada orang dapat PhD tau pasal bab ni ha? dia banyak lagi balas salah satu bab ni ha? rupanya kalau dia tangkap dia gigit tau untuk diri dia memang air itu keluar subhanallah Quran tapi kalau dia tangkap untuk orang lain gigit gigitan tu tak disertai dengan air yang air itulah yang katanya tak boleh yang menurut kajiannya tak boleh dibuang virus tu melainkan menggunakan air tanah tu itu salah satu daripada mukjizat Quran sebab tu kita ni terimalah hak Nabi tinggal tu tak payah tambah-tambah adalah. -tambah Itulah betulnya dalam iman ni. Kau dok pasal kau pandai kau tambah kereta kau, kau tambah motor kau sudah lah. Ugama ni cukup hak dia tinggal lah cukup lah. Nak tambah-tambah apa? Jadi sebagian pukahak kata kalau kena air liur dia baru basuh dengan ikut tanah. Sebagian kata kalau kena badan dia pun sama dengan air liur dia. Itu yang dipegang dalam masyarakat syafi'i. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok tuan -tuan mazhab Malik mereka tak kisah mereka pegang anjing pun mereka tak anggap. Maka habis tinggi mereka basuh. Okey, di atas alasan asal mereka. Katalah kita terima pada mazhab Syafi'i lambat ni ataupun tuan-tuan hanya terima jilatannya saja sama seperti sebutan dalam hadis. Mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i itu imam, imam Syafi'i rahimahullahu taala radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i mengaitkan hal ini sama dengan khinzir khinzir kalau bab, kalau anjing pun kena basuh tujuh kali satu air tanah khinzir lagi teruk maka kata dia sebab tu kita babi pun kita samak kita panggil sama lah eh? basuh tujuh kali dengan diketai dengan air tanah Al-Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala Imam dalam masyarakat syafi'i besar muhakkik kitabnya al majmu' syarh muhazzab dalam al majmu' syarh muhazzab nawawi menyatakan dari segi dalil pendapat syafi'i ini tidak ada bukti nabi hanya sebut anjing kata dikaitkan dengan khinzir ni satu an -andayan. maka kata nawawi kalau kena khinzir Hanya basuh sehingga hilang kesannya Tak memerlukan air Tanah Kalau tuan-tuan tanya saya Saya kata pendapat Nawawi lebih kukuh Kalau orang tanya kita Macam mana bekas di hotel ni Bekas di pernah guna khinzir apa semua ni Kita tak basuh sehingga hilang kesan Bau dan rasa Memenuhi Tak memerlukan air tanah kalau dia tanya, eh, dia kata kena air tanah itu pada pendapat awal mazhab Tapi An-Nawawi Dan demikian mazhab lain juga menyokong Nawawi Tak memerlukan Duh ustaz saya tak mau dah saya duk besa ngayak tak nak ha basuh ikut ha abang, ha habak <laughs> ha itu pun nak bising apa kerana tu nak tengok kau dah nak basuh ngayak tanah nak basuh lah ha? kita bagi tahu fatwa imam yang kita tak payah basuh yang tu pun duduk jadi bising satu masjid ya Allah selekeh betul lah macam cerita Nama mawi juga. Benda tu ini kadang-kadang masjid ni janganlah ahli-ahli yang tak intelektual ni mana penceramah jalanan memang ceramah. Biar ahli ilmuan dia yang mengetahui rujukan. Yang mengetahui batas-batas ilmu. Kadar perbincangan ilmiah mereka saja yang masuk. Mamak nasi kandak, mamak basmur pun nak masuk main ceramah mampuslah. Ulah yang bukan-bukan ini dalam masalah ni you nak basuh you basuh lah kita bagi taqaul taqawl yang you basuh pun tak ada dalil tapi dah you nak basuh juga basuh lah pinggan you punya bukan pinggan saya dia benda ni pun nak jadi pembalahan nak pergi mengadu oh Dr. Mufti ni Dr. Asri kata orang oh, orangnya tak payah basuh ha basuh lah rumah oh, apa sebut kawal mazana kadang-kadang selekeh betullah lah itu yang malas kan <laughs> anak. <laughs> Selekeh. Benda, benda macam mana? ini dengarlah jangan duk hujung tu. Huh, babi pula dah boleh. <laughs> Dengar tak habis orang cerita apa. Orang cerita. Macam tu juga masalah alul kitab tu. Yang saya sebut tu. Eh, saya tak mau nikah dengan alul kitab. Tak mau tak apa siapa suruh hang nikah. <laughs> Quran Quran bagi semelehan Alkitab misalnya Tonton pergi ni dia kata ahlul kitab ni yang kata boleh makan semelihan dia ni sebelum kitab dia perubah kalau kitab dah ubah tak boleh kita habak kalau kitab dia tak ubah dia tak jadi ahlul kitab lah dia masuk islam lah kitab tu nanti suruh dia masuk islam kalau kitab dia tak ubah, dia dok baca kitab tu, dia tak mau ikut Nabi Muhammad, dia Islam ke dia kafir? Kafir juga. Dia ubah kitab ni kemarin dulu ke sebelum kedatangan Nabi lagi? Sebelum kedatangan Nabi, fa لِلَّذِينَ يَكْتُبُونَ ladzina yaktubuna ثُمَّ يَقُولُونَ bi aidihim, thumma yaquluna hadha min indillah, liyashtaru bihi thamanan qalila. Celaka orang yang menulis kitab dengan tangan mereka dan kemudian menyatakan ini daripada Allah untuk membelinya dengan harga yang murah. Mereka ubah kitab sebelum tu lagi. Tuhan mencerca mereka. Laqad kabara alladheena qalu inna Allah salisu salasa. Kufurlah orang yang menyatakan Allah itu tiga daripada yang tiga. Tapi Tuhan kata lam yakunil ladheena kafaru min ahli kitab wal musyrikin munfakkina hatta ta'tiyahum ta'tiyahum ta al -bayina. Tidaklah orang-orang kafir itu berpecah Tidaklah orang-orang kafir Lam yakunil ladhina kafaru Min ahlil kitab wal musyrikin Tidaklah orang-orang kafir itu Daripada golongan ahlil kitab dan musyrikin Berpecah melainkan setelah datang kepada mereka keterangan Jadi orang kafir Tuhan bagi pada dua Satu ahlil kitab, satu musyrikin You kena faham tu Dia bahagikan dua kalau tidak dia, dia kata lam yakunil ladzina kafaru min al-musyrikin, wa oh, musyrikin ahli kitab masuk. Tak, ahli kitab dia tak asing. Ahlul kitab wal musyrikin. Maksudnya walaupun ahli kitab tu kafir tapi dia bukan kafir setara dengan musyrikin. Simple lah ya? Lah. nak faham dah dalam dia marah ke ahlul kitab dia kata mereka ubah kitab dia kata ta'alau ila kalimah tin sawa bainana wa bainakum mari kalimah yang sama antara kita dan kamu nabi hantar surat pada maharaja rum tulis ya ahlul kitab mereka tu kristian dalam masa yang sama dia kata wa ta'amul ladina utul kitab halul lakum wa ta'amukum halul lahum wal muhsanatu minal mu'minat والمحصنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم اذا اتيتم اجورهم